Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim amma ba'd. Muslimin muslimat sidang penonton yang dikasihi sekalian, tahukah saudara dan sadari kelebihan Masjidil Aqsa? Tahukah saudara dan sadari di manakah terletaknya Masjidil Aqsa? Dalam sebuah hadis, Nabi SAW bersabda, "La tushaddur rihal illa ila thalathati masajid." La tushaddur rihalu illa ila thalathati masajid. Al-Masjidil Haram, wa Masjidil Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa Masjidil Aqsa. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Janganlah kamu bersusah payah mengembara atau bermusafir bagi tujuan ibadat melainkan pada 3 buah masjid, iaitu Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Masjidil Aqsa." Hadis riwayat Bukhari nombor 1189. Kefahaman daripada hadis ini ialah kalau kita ingin bermusafir, masjid adalah tempat paling mulia untuk kita kunjungi selain daripada kita menjadikan tempat beribadat. Ada 3 buah masjid yang disuruh agar kita bersusah payah menghabiskan duit bermusafir bagi tujuan ibadat, iaitu Masjidil Haram di Makkah, Masjidil Nabawi di Madinah, dan Masjidil Aqsa di Palestin. Kita tahu Masjidil Aqsa merupakan kiblat para nabi dan kiblat terawal umat Islam, serta salah satu masjid yang sangat digalakkan untuk diziarahi dan kita bersolat di dalamnya. Malangnya hari ini, sejak penguasaan rejim Zionis ke atas Baitul Maqdis, kesucian Masjidil Aqsa sering diceroboh. Berbagai usaha dilakukan oleh rejim untuk menafikan hak umat Islam terhadap Masjidil Aqsa. Walaupun kita tidak berpeluang untuk menziarahi Masjidil Aqsa, kita masih bertanggungjawab untuk membantu umat Islam di Palestin yang menjadi benteng terakhir mempertahankan Masjidil Aqsa dalam apa juga bentuk. Doa, sumbangan wang ringgit, harta. Dalam sebuah hadis, pernah Rasulullah SAW ditanya oleh Maimunah. Baca Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, aftina fi Baitil Quds." Aftina fi Baitil Quds. Qala, "Ituhu fasallu fihi." Qalat, "Kaifa warrumu idzak? Kaifa warrumu idzaka fihi?" Qala sallallahu alaihi wasallam, "Fa in lam tastati'u fab'athu bi zaitin yusraju fi qanadil." Fab'athu bi zaitin yusraju fi qanadil. Hadis daripada Maimunah, Maula Rasulullah SAW. "Wahai Rasulullah, berilah fatwa kepada kami tentang Baitul Maqdis." Maka Rasulullah SAW bersabda, "Kunjungilah dia, datangilah ia, dan solatlah di dalamnya." Maimunah berkata, "Wahai Rasulullah, bagaimana untuk datang solat, datang mengunjungi Baitul Maqdis dalam keadaan Rom sedang menjajahinya?" Zaman itu zaman Rom menjajahi Palestin. Bagaimana untuk datang dan bersolat di dalam Baitul Maqdis sedangkan kerajaan Rom berada di dalam. Lalu
Baginda Rasulullah SAW bersabda, jika kamu tidak mampu pergi ke Baitul Maqdis, maka kirimlah minyak ke sana untuk dinyalakan lampu-lampunya. Jadi isu Baitul Maqdis, isu Masjid Al-Aqsa dan Palestin ini adalah perkara yang berkait rapat dengan iman. Menjadi kewajipan setiap orang Islam mengambil cakna dan membantu semampu mungkin Baitul Maqdis ini. Antaranya memastikan perjuangan dan kehidupan umat Islam di Palestin tetap kukuh. Dan menjadi tanggungjawab setiap kita untuk menyalurkan bantuan. Malah kita menzahirkan perhatian terhadap isu Palestin ini, antaranya melalui munajat dan doa. Dan menyebarkan info kesedaran isu pembebasan Masjid Al-Aqsa, dan kita membongkarkan kekejaman Yahudi ke atas umat Islam Palestin, serta kita membantu menghulurkan sumbangan terhadap rakyat Palestin. Kenapa? Sebagaimana kita ingin kebaikan kepada kita, begitulah orang lain juga ingin kebaikan. Dan antara cara untuk kita mendapat kesempurnaan iman dengan cara kita mengasihi sesama Muslim. Sebagaimana hadis yang pernah dibaca, hadis daripada Anas radhiyallahu taala anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seorang kamu hingga dia suka saudaranya mendapat kebaikan seperti mana apa yang dia suka untuk dirinya mendapat. Jadi, kalau kita mengasihi sesama Muslim ini, itu adalah antara prasyarat kesempurnaan iman. Dan untuk kita menyayangi, mengasihi saudara Muslim ini yang lain, tidak tanpa syarat. Di mana saja mereka berada, apa saja bangsa mereka, mereka adalah saudara kita. Antara kriteria untuk kita berukhuwah ialah kita tetap mengasihi saudara kita. Di mana saja mereka berada, negara mana sekalipun, bangsa apa pun, itulah tanda kesempurnaan iman kita. Ibnul Qayyim pernah mengungkapkan rasa kasih sayang dan berukhuwah ini ialah sifat memberikan manfaat kepada orang lain. Bukti kita berukhuwah ialah kita memberikan manfaat kepada orang lain. Dan kita sanggup bersusah payah demi memberikan kemudahan kepada sahabat. Ataupun kita bersusah payah untuk menjauhkan bencana daripadanya. Saudara-saudari sekalian, dalam suasana PKP ini, mungkin ada di kalangan kita yang dijangkiti virus COVID-19. Tidak kurang juga mereka yang walaupun tidak dijangkiti virus, namun terkesan dan melalui pelbagai kesusahan dan keperitan. Persoalannya, adakah kita memiliki sifat ukhuwah yang sanggup bersusah payah demi mereka? Begitu juga saudara kita di Palestin yang sedang melalui kesusahan dan keperitan demi mempertahankan bumi para anbiya dan Masjid Al-Aqsa dengan darah dan nyawa. Adakah kita juga turut merasainya dengan bersusah payah membela dan membantu mereka? Saudara-saudari kaum muslimin sekalian, jangan kita jadikan perbezaan pemikiran, perbezaan pandangan dan kumpulan sebagai pemisah antara kita. Sebenarnya banyak titik persamaan yang boleh kita cari untuk kita berada di bawah satu payung. Untuk kita berada di bawah satu payung, suatu wadah keimanan, kita bertoleransi, kita berkasih sayang sama kita. Mari kita sama-sama membantu agar saudara Muslim kita mendapat kebaikan dan kebahagiaan seperti mana kita juga memperolehinya. Buktikan kesempurnaan iman kita dengan saling berkongsi senang dan susah. Jadi kalau kita disayangi oleh Allah, kerana kita menyayangi
orang lain. Ambillah kesempatan di bulan Syawal ini untuk kita merapatkan hubungan ukhuwah. Jangan kita lupa ukhuwah kita kepada saudara kita yang berada jauh. Nun di bumi Anbiya, Ardus Syam di Palestin, dan juga di Syria. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kita semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.